Assalamualaikum semua. Welcome back to my YouTube channel. So, pada video kali ini saya nak buat Shopee haul part 2. So, barang pada kali ini ialah peralatan untuk YouTuber pemula. So, kalau korang nak tahu peralatan-peralatan apa je saya beli kat Shopee, just keep on watching. Tapi sebelum kita mula, saya nak korang like this video sebanyak-banyaknya, komen, share and subscribe to my YouTube channel dan tekan lonceng notification. Let's get started. Okay guys, so first parcel ialah this one. Kau nampak tak? Oh, cantik tak? Okay, plastik ni dia tak ada bubble wrap. Lepas tu saya beli satu barang dekat kedai ni. Okay, saya dah buka. So, saya akan tengok. Okay, saya beli speaker. Kau nampak tak? Okay guys, ini yang speaker untuk microphone tu akan cucuk kan dekat handphone kita. Oh, jatuh. Okay guys, so kita akan buka. Okay, ini speaker dia. Okay, dekat speaker ni kita akan nampak gambar earphone ataupun headphone. Lepas tu kita akan nampak microphone. So, microphone kita akan cucuk dekat sini. Okay, so kita akan buka yang ni pula. Kita buka. Okay, nampak tu. Okay, dia ada 3 atau 4 layer kat sini. Okay, dia 3.5mm. Okay, so saya beli warna hitam. Okay, tapi bila saya guna, dia tak muat dalam handphone saya. So, saya tak tahu nak bagi siapa sebenarnya ni. Terus saya simpan je. Saya tak tahu, dia tak muat. Okay, dengan handphone saya. Sebenarnya rumah tu besar sikit pada ni. Sikit je pun, tapi saya tak tahu. Okay, so saya akan bagi harga dia. Okay, harga dia ialah RM1.94. Okay guys, so saya tak tahu dah berbaloi ke tak saya beli ni. Postage dia harga RM6. Okay, so semua sekali yang saya beli ialah RM7.94. Okay, sekali dengan postage. Saya tak tahu dah berbaloi ke tak. Saya recommend je kot. Okay, saya beli dekat kedai citytimes.my. Saya akan letak dia dekat mana-mana kat sini. Okay guys, so saya rasa cukup untuk yang first parcel ni. Okay, so jom kita pergi ke parcel yang kedua. Okay guys, untuk parcel yang kedua ialah ini. Dah nampak tak? Ini saya tak buka lagi. Okay. So, korang tekan apa dalam ni. Okay, so ini ialah mini tripod yang octopus tu. Ya, okay. Yang masih berwarna hitam. Okay, kita akan buka sekarang. Agak gunting. Tengok. Kita buka eh. Okay, so kita buka dah. Okay guys, kita tengok ada apa dalam ni. Wow, okay. So, bila korang dapat, korang akan dapat ni lah, plastik dulu. Okay. So, first item kita dapat dalam ni ialah phone holder. Okay, phone holder untuk tripod octopus ni. Okay, kemudian kita akan dapat okay, tripod ni. So, tripod ni lah, saya berwarna hitam. Sebenarnya, saya tahu nak pasang dia macam mana. Okay, saya for first time beli. Oh my god, dia, kalau korang tahu, dia fleksibel. Okay, dia fleksibel. Okay, saya berwarna hitam. Korang boleh macam octopus tu. Ha, macam tu, dia fleksibel gila. Okay, lepas tu kita akan dapat phone holder dia dan kita akan letak kat sini. Tapi saya tahu saya nak lemah. Sabar, kita buka dulu. Kita akan bongkahkan dulu dia ni. Okay. Okay guys, ha, dia dah jadi tu sebab kita tadi ketat dia ke bawah. So kita buka sikit dekat ni yang dia ni. Okay, lepas tu kita tarik ke atas. Okay, jadi macam ni. Lepas tu kita ketatkan balik lah. Okay. Okay, dah ketat. Ni kita cuma pasang sahaja phone holder tu kan. Okay, so lepas pasang dia akan jadi macam ni. So saya tak ketatkan lagi, nanti saya ketatkan. Okay, macam ni. So
Macam ni lah penampakan dia. Okey, nampak tak? Dia boleh macam fleksibel. Dia fleksibel gila. Okey. Okey guys, nampak ni memang sekejap sampai. Okey, semua okey. Tak ada kerosakan apa-apa pun. Okey, nampak? Okey. Okey, so harga mini tripod ni ialah RM3.50 korang. Murah tak? So postage dia harga RM6. Okey guys, lepas tu semua sekali saya beli ialah RM9.50. So lepas tu saya beli dekat kedai 3cplaza.my. Okey, so saya beli dekat kedai tu, dekat overseas juga. Kebanyakan saya beli dekat pada overseas lah. Betul. Betul. So jom kita pergi ke next item. Okay guys, for the next item saya beli ialah this one, tripod. Yang ni dekat je saya beli rasanya, betul. So inilah tripod yang silver tu kan, yang 3110 macam ni. Okay, kita akan buka ada apa dalam ni. So kita akan dapat kotak. Nampak tu, saya akan buka dalam kotak korang. Okay, so kotak ni macam kemek sikit je tapi tak apa. Nampak tripod ni. Terbalik, terbalik. Nampak tu tripod 3110. Okay, kita akan baca dulu apa kat ada, apa yang ada kat kotak ni. Okay, kat sini dia ada macam dia punya berat lebih tinggi ke. Okay, lepas tu kita kata dia ada 3 weight head, gold in level, 4 set aluminium legs. Dia aluminium legs, okay. Last kali quick level lock. Lepas tu dekat sini tunjuk, dia kata dia ada 3 wave pen head. Okay, macam boleh ke sini. Kita tunjuk lagi. Okay, saya rasa tu sahaja. Okay, kita akan buka ada apa dalam ni. Okay, fourth item pertama kita dapat ni, phone holder lagi. And then kita dapat free bag. Okay, nampak tu free bag. Bag dia macam kasar-kasar sikit, macam guni rasanya. Tak, macam mana saya cakap? Tak boleh macam cakap. Okay, dia jarang. Okay, so kita tengok dalamnya ada apa. Okay guys, inilah tripod dia. Tripod silver saya beli. Okay, saya dah tengok dia cuma kemek kat sini. Nampak tu, ha, nampak tu. Okay, tapi tak apa, sikit je kemek. So kita akan buka ni, bila kita buka. Okay, ni dia ada 3 lock ataupun 3 layer. Kita buka sahaja. Kita buka. Okay, nampak tu. So lepas ni saya akan tunjuk lah dia, dia punya gambar selepas pemasangan. Dekat sini dia ada untuk gerakkan. Okay, dia boleh gerakkan. Okay guys, lepas tu dekat, nampak tak, nampak tak skru kat sini. Ha, kita letak phone holder kita. Okay, kita letak phone holder kita. Dia kalau letak last, tak letak lagi. Okay, takut video panjang. Okay guys, lepas tu kau nampak tak hijau dekat sini. Okay, fungsi dia ialah untuk buat kan kita punya tripod ni stabil, macam tak sengit tak ke mana kan, dia akan tegak. Okay, supaya video kita tu nampak tegak. Okay, so kalau benda yang bulat ni, kau nampak tak yang gerak ni, kalau kat tengah-tengah dia akan stabil. Jadi kita punya tripod stabil lah. Okay, so kita tengok dulu ada apa kat depan ni. Ni ada ni, kita cuba putar. Okay, so apa kat ni, saya tak tahu. Okay, tak pernah datang. Saya tak tahu korang. Okay, sini first time beli. Apa tak apa, kita pergi ke sini dulu. Nampak tak? Ada kat sini. Okay, kita akan buka. So dia boleh tarik satu lagi. Nampak tak? Haa, lepas tu kita lock saja. Tak nak bagi dia jatuh. Nampak tu. So sorry korang. Okay, so ni panjang. Tapi nanti saya akan buka. Nanti saya akan tunjuk kat korang lepas saya buka ni. Okay, okay, so dah satu lagi saya perasan dia kemek kat bawah ni. Tapi tak apalah, biasalah. Okay, okay, so yang saya nak bagi tahu ialah saya recommend je untuk korang beli ni. Tapi masalahnya dia pre-order 30 hari. So sebulan macam tu dia pre-order. So memang saya tunggu lama. Ya Allah, saya tak baca, saya main ambil je. Sebabnya saya tak nak beli barang yang pre-order dah ke sini. Lambat gila nak tunggu. Okay, so nanti saya akan tunjuk lah. Okay, sekejap lagi lepas unboxing ni saya akan tunjuk macam mana saya, saya akan terangkan dan macam mana ketinggian dia. Okay, so harga tripod ni ialah RM12.20. Okay,
guys. So postage dia RM5.04 dan semua sekali saya beli ialah RM17.54. So boleh je korang nak beli ni, tapi dia pre-order tu je masalah dia. Pergi ke next item. Okay guys, so for the next item ni mesti korang kepelik ataupun tertanya-tanya, okay? So saya beli ni lagi. Saya beli tripod lagi. Ya Allah. Okay, tripod ni dia mahal sikit je, 40% je mahal. Okay, nampak tak tripod ni? Tapi yang ni lebih bagus daripada yang ni tadi, dekat Pahang tadi. Okay ni, okay saya beli kat Perak. Okay. Okay, so bila korang tu akan dapat yang kita akan dapat ucapan ataupun kad ucapan terima kasih yang saya buka. Okay guys, so bila tu kita akan dapat ucapan terima kasih, kad ucapan terima kasih dan kad ucapan terima kasih, dan dia bagi tahu kita punya apa apa barang yang kita beli, ha, macam tu. Kemudian saya tutup dah alamat atau apa. Okay, so ni lebih safety sikit sebab dia bubble wrap. Kita bagi dia korang. Saya nak main lepas ni. Oh, sama je sebenarnya. Okay, so kita akan buka. Lebih safety lagi. Okay, tapi kau tak ada kemat sikit je. Tapi saya tak kisah pun. Okay, kita buka. Okay, so kita akan dapat macam tadi lah. Saya buka je. Kalau saya dapat saya nak tengok juga. Okay, nanti nak open holder dia. Open holder dia. Okay, sama je. Memang sama je. Serupa. Bag pun sama. Okay. Okay. Bag pun sama. Okay. Inilah tripod dia. Sama kan? Sama je. So, saya akan buka lah. Nanti saya akan buat cara pasang dia. Tengok macam mana depan pasang. Antara satu-satu ni je. Yang ni kemat juga kat sini. Tapi biasanya macam ni kot. Ha, tadi pun macam ni kan? Ha. So, yang ni pun bagus. Yang ni pun bagus gila tadi. Yang tadi. Okay, so yang ni saya beli dekat kedai bzb.my. Okay, letak kat sini, kat screen. Okay, harga dia cuma RM12.90. Dan postage dia lebih murah daripada yang tadi tu. Postage dia RM4.66. Dan semua sekarang saya beli ialah RM17.52. Nampak tak? Okay, so memang boleh korang-korang beli. Korang boleh beli antara salah satu kedai yang saya beli. So saya akan letak link in description box. Okay, korang tengok saja dan korang klik kalau korang berminat. Okay, so jom kita pergi ke next ataupun yang pasir yang terakhir. Okay guys, pasir yang terakhir ni memang saya excited gila. Desain! Korang tahu tak apa ni? Korang teka? Teka-teka. Okay guys, ini ialah ring light 16 cm ataupun 16 cm. Dia 6 inci tau korang. Okay, saya akan buka dulu untuk tunjuk kat korang. Okay guys, kecil dia tak apa. Haa, ni dia. Tak? Comel korang. Okay, kita akan tengok kotak dia. Kotak dia kosong, cuma ada gambar ring light. Okay, so kita akan buka dalam ni ada apa. Okay guys, so kita akan buka apa dalam ni. So ini safety gila korang. Dalam tu ada berat-berat lagi. Korang nampak tak? Wah, cantiknya. Kecil dia korang. Okay guys, so kita akan tengok ada apa dalam ni. So kita akan dapat ni dulu. Kita akan nampak apa nama dia ni. Ball head. Ah, ball head nama dia. Ball head. Okay. Okay, ni ball head dia kita dapat. Kemudian kita dapat ring light. Nampak tak korang? Woo. Okay, lepas ni saya akan buat review. So saya takkan buka. Lepas video ni saya akan buat review. Okay, so korang stay tune saja. Okay, nampak ni. Okay, dia kecil je. Tak sampai muka. Macam ni je muka. Okay, so kita letak dulu. Apa ni? So kita, dia ada remote. Dia kata remote. Okay, tengok sekejap eh. Okay guys, nampak ni. Okay, yang dekat atas ni ialah plus. Tambahkan cahaya. Yang ni tukar switch color. Lepas tu yang ni tolak cahaya ataupun nak kurangkan pencahayaan dia. Lepas tu yang ni ialah macam power. Okay, nak on dan off. Off. Okay, so dia USB. Nampak macam ni.
And then kau tahu tak panjang dia punya tali tali wayar ni, ha, macam ni 2 meter korang panjang. So ni saya tak buka lagi, nanti saya akan buka. Lepas ni saya akan review, okay. So saya rasa itu saja pasal saya, okay. Okay, tapi sebelum tu saya nak beritahu lah kat mana saya beli barang ni, okay. Okay guys, so saya beli ring light ni yang kecil molek ni dengan harga RM19.90. So lepas tu saya guna shipping, free shipping punya, okay, sebab RM19 lebih kan. So saya rasa shipping ni dalam RM1.06 gitu dia shipping dia. So semua sekali saya beli RM20.96. Okay, ni yang ring kat dia dan ni saya akan pasang, saya akan buat review, okay. Okay guys, so saya rasa tu je daripada saya. Okay guys, so saya minta maaf kalau video ni tak cantik ke, tak okay ke. InsyaAllah saya akan cuba baiki lagi. Okay, so tu je pada saya. Okay, kalau korang suka video ni, jangan lupa like this video sebanyak-banyaknya. Comment, share and subscribe to my YouTube channel. Dan tekan lonceng notification. Okay guys, thanks for watching. And see you in my next video. Bye-bye.